Hi, welcome back to my channel, Vias Live. So today, hari ni guys, kita bukan nak unboxing, kita bukan masak, kita bukan prank ataupun challenge. Hari ni for the first time aku buat video untuk makeup. Okay, makeup versi Vias Live. Okay, so hari ni aku nak buat tutorial. Korang berminat, korang boleh tiru contoh jadikan sebagai pengalaman. Tiba pengalaman kan. Tak ada guna-guna. So tanpa basa-basi lagi, aku akan start makeup aku sekarang. Tapi makeup aku ni aku tak pakai foundation lah, sebab foundation mahal, so aku nak jimat. Okay, foundation satu aku beli dekat Sephora 80 lebih ke berapa, aku tak tahu, tak sampai 100 lah. Tapi kalau dekat nust sampai 100 lebih, aku macam tercekik. Aku ingat harga foundation tu mula-mula hanya RM50 saja, tetapi lebih daripada jangkaan otak aku. Sumpah aku terkejut. Well, aku pun tak tahu pasal makeup, and aku tak girly sangat. Suara macam jantan kan. So sekarang ni aku akan start dengan buat kening. So aku nak buat makeup ala-ala Korea macam tu. Orang cakap ala-ala Korea tu dia kata kening dia mendata. So aku guna daripada Avon. Okay, mostly aku punya barang makeup daripada Avon lah. Eyeshadow, mascara, semua daripada Avon lah. Tapi lipstick daripada Jenama Melayu. So sekarang aku nak buat sebab aku tak asah. Aku tak ada asah dia. Korang mesti pelik, kenapa tiba-tiba akak nak makeup ni? Sebab akak nak buat video live. Sebab korang buat video live ni, dia kena good looking. Okay, tak boleh selekeh-selekeh. Dia kena cantik, dia pakai makeup. Itulah. Kalau muka memang natural habis, bersih, clean, tak pakai makeup pun orang dah tengok dah. Ni kalau muka macam ni, nak buat live memang tak lah orang nak tengok. So kita kena make up, okay? Make up ini adalah salah satu senjata kita. Sumpah weh, macam badut. Dah aku malas nak kening. So sampai sini je kot kening dia. Okay, aku tak nak buat like over white. Okay, Sure je. Tak payah. over sangat sebab. So now sekarang aku akan pakai eyeshadow. Okay, nampak tak comot? And korang nak tahu eyeshadow dah berapa lama, berapa tahun. Daripada aku form 1 kot. Okay, aku tak tahulah benda ni ada expired. Otak aku tak tahu. Korang tengok ni, kan aku betul apa aku cakap. Daripada aku form 1 since 2015. Korang pun boleh nampak ni sendiri, okay? Memang dah lama gila dah. Sebab yelah, aku pun jarang guna makeup. So benda ni habis. Orang yang guna makeup pun setengah ada yang boleh jimat, setengah ada je habis kan. Nah, itulah. So sekarang aku akan pilih warna purple kot. Okay. Lepas tu kita buat mascara pula. Ni benda paling fave aku suka buat. Then this is my mascara, okay? Power stay 24 hours. Dia memang waterproof lah. Tapi besok tu dah mula menjahit lah. Sebab apa aku suka beli makeup kat Avon ni? Satu, dia murah. Then dia macam berbaloi lah juga. Dia macam baloi untuk orang nak suka makeup macam aku lah. Sebab yelah aku tak suka makeup, sebab aku nak beli mahal je. Sebab aku nak makan pun kita dekat makan. Ni nak habiskan duit untuk makeup. Mantap lah. Lepas tu kita pakai lah pelembap dulu. Tahu dia sampai dah macam ni dah. Aku tak beli lagi. So pakai kot tinggal dulu lah. Aku guna daripada lip gloss. Okay, lip gloss warna ni. Sebab warna dia pekat kan, aku just tap-tap je.
Aku aja like. Why dia joker siut. So sekarang aku nak pakai blusher. Okay, blusher yang warna pink ni. Just tap je. Tak lah. Thank you, tak lah. Kita just apa tu, guna jari je guys. Kuno betul. Tada! So korang kalau nak video macam ni lagi, korang boleh komen kat bawah. And korang boleh suggest challenge, prank, masak apa lagi, tak kisah pun, korang boleh komen kat bawah. Aku akan buat. Semua dari PKP ni bosan kan, aku tak tahu nak buat apa, aku boleh buat benda tu semua. Okay, so jangan lupa subscribe, like, comment and share. Bye, see you in the next video. Ha, nak pergi mana tu? Korang nampak kan button bulat yang ada muka aku tu? Jangan lupa subscribe and pilih mana-mana video yang korang belum tengok lagi. Bye.